World, selamat kembali ke episod 4 siri video Asas Pangkalan Data. Kita telah pun hasilkan skema hubungan dan sekarang tibanya masa untuk kita mewujudkan pangkalan data kita. Terdapat banyak jenis DBMS yang ada di pasaran. Sesetengah DBMS seperti MySQL ataupun Oracle membolehkan perantaraan pangkalan data dengan pengaturcaraan penskriptan pelayan seperti PHP. Namun, untuk tujuan video ini, kita akan menggunakan perisian Microsoft Access. Untuk video ini, kita akan gunakan contoh skema hubungan SMK Arus yang telah dibangunkan. Langkah pertama, buka perisian Microsoft Access dan pilih Blank Desktop Database. Berikan nama yang bermakna kepada pangkalan data anda dan klik Create. Klik Create di bahagian ribbon atas dan klik Table Design. Masukkan semua medan bagi entiti ini. Setiap satu medan diletakkan pada satu baris. Tetapkan jenis data yang bersesuaian pada bahagian Data Type. Anda juga boleh tuliskan nota tambahan di bahagian Description mengenai medan data itu. Tetapkan medan kunci primer dengan mengklik kanan pada medan yang dikehendaki dan pilih Primary Key. Gambar kunci akan timbul pada medan yang dipilih sebagai kunci primer. Pastikan semua kunci asing dan primer ditetapkan ke Yes, No Duplicates bagi bahagian indeks di bawah medan. Kemudian, tekan View dan Datasheet View. Satu tertingkap pop-up akan menjelma. Berikan nama yang sesuai kepada entiti ini dan tekan Yes. Microsoft Access membenarkan dua jenis pandangan. View terhadap fail pangkalan data. Koleksi data boleh dilihat sebagai helaian data dengan Datasheet View ataupun sebagai struktur pangkalan data dengan Design View. Pandangan koleksi data sebagai helaian membolehkan anda melihat semua rekod pada satu jadual, manakala pandangan reka cipta jadual membolehkan anda menukar tetapan pada jadual seperti medan kunci primer, saiz medan dan jenis data pada medan. Pemilihan pandangan boleh dilakukan dengan menekan View di bahagian Design pada ribbon di atas. Untuk tidak melengahkan masa, saya telah pun hasilkan semua jadual. Sekarang tibalah masa untuk hasilkan hubungan antara entiti. Masuk ke Design View dan klikkan Database Tools dan seterusnya Relationship. Cara yang paling senang adalah dengan cara drag and drop. Contohnya, saya ingin gunakan School ID Pada School sebagai kunci asing di Principal. Saya tarik School ID dari School ke Principal. Tikkan Enforce Referential Integrity, ini bermaksud pemadaman School ID di satu tempat juga akan memadamkan segala rujukan kepada School ID di tempat lain. Lengkapkan semua hubungan antara entiti dengan merujuk kepada skema hubungan anda. Setelah anda siap, anda akan perhatikan bahawa bahagian ini semakin serupa dengan skema hubungan. Jangan hairan kerana skema hubungan juga kerap digunakan untuk mewakili reka bentuk sesuatu pangkalan data. Okey, jom kita imbas kembali pengajaran video kali ini. Menukar skema hubungan kepada pangkalan data yang sebenar dan menggunakan Microsoft Access untuk mencipta pangkalan data sebenar tersebut. Baik, anda dah tahu cara untuk menghasilkan pangkalan data dengan menggunakan perisian DBMS. Sekarang tibalah masa untuk anda cuba menterjemahkan skema hubungan anda ke pangkalan data di dalam perisian DBMS. Setelah anda siap dengan sistem pangkalan data anda, jangan lupa untuk masukkan rekod untuk kegunaan video seterusnya. Anda boleh masukkan rekod dengan menaik masuk dalam Datasheet View. Selamat mencuba!